susulan daripada pengumuman atau statement yang dikeluarkan oleh TMJ sendiri, daripada Datuk Hamidin sendiri. Ada beberapa perkara untuk just as an official press conference for me to repeat similar to matters that was presented earlier. Tahun 2022 adalah tahun yang sukar untuk MFL, bukan sahaja daripada bermulanya tahun dari dalam pandemik, tetapi juga dengan postponement atau penundaan perlawanan awal musim disebabkan COVID. Kita mungkin pada hujung musim lupa yang kita mulakan tahun di dalam COVID, dan kebanyakan pertukaran perlawanan dan juga penyertaan Terengganu dan Selangor, pemain Terengganu dan Selangor di dalam SEA Games tahun lalu, dan dengan adanya beberapa kekangan tempatan yang memaksa MFL memtimbang semula kalender. Dengan pengajaran tersebut dan juga pembetulan di dalam sistem yang kita boleh lakukan, kita umumkan kalender pada hari ini dengan penyertaan 14 pasukan daripada perstrukturan semula yang telah diumum tahun lalu, dengan ketiadaan Sarawak dan juga Melaka yang gagal di dalam proses pelesenan, dan pengambilalihan pasukan PJCT yang MFL juga tidak luluskan, dan penarikan diri UITM pada hujung tahun lalu. Beberapa perkara yang perlu diambil kira di dalam musim 2022 adalah perkara-perkara yang amat positif. Selain daripada isu-isu awal tahun, MFL juga berjaya menarik perhatian lebih banyak penaja dan rakan komersial, dan daripada rakan-rakan komersial tahun 2022, 90% daripada rakan tersebut telah pun confirm of their renewal for the 2023 season. This is also a testament towards the integrity of the decisions that have been made by MFL. Keputusan yang besar telah diambil tahun lalu, di mana lesen dua pasukan tidak diberi kepada Melaka dan juga Sarawak. Bukan keputusan yang senang, dan saya berterima kasih kepada semua yang terlibat, terutama sekali ahli lembaga pengarah dan juga badan-badan FIB yang telah membuat keputusan yang mengembali semula juga credibility kepada keputusan yang perlu diambil oleh MFL. Bukan keputusan senang, tetapi keputusan yang terpaksa kami ambil. The key learnings from last year is, and we adapted it into the 2023 season, has provided us with a clearer calendar. Juga beberapa soalan yang kita tak boleh lagi jawab, iaitu penyertaan pasukan-pasukan Malaysia di dalam klub-klub Malaysia di dalam AFC Champions League dan juga AFC Cup, yang kita menunggu undian AFC untuk dilakukan, dan kita akan tahu kemudian pasukan Terengganu, Sabah dan JDT bermain home atau away, dan berapa jauh perjalanan pasukan masing-masing. Perubahan hujung musim, perubahan sedikit perlu diadakan untuk memastikan penyertaan pasukan-pasukan tersebut juga dipertimbang, disebabkan penyertaan dan penyertaan dan juga performance pasukan tersebut di dalam AFC competitions is important. Performance of them in the AFC competitions adds opportunity for other clubs in Malaysia. Other than that, I would like to announce today that we will be introducing a new kick-off time, 5:30 or 5:15 mengikut waktu Maghrib di peringkat West Malaysia atau Semenanjung, dan East Malaysia pada pukul 4.30 dan 4.45. Liga Super tahun ini juga ada penambahan 50 perlawanan daripada 132 perlawanan tahun lalu kepada 182 tahun ini, dan Malaysia Cup akan bermula di pertengahan musim dan bukannya di hujung musim. So penyertaan di dalam Malaysia Cup akan bermula
dengan kedudukan di dalam liga pada hujung minggu perlawanan ke-13. So the middle of the season, the ranking will be taken and the position of qualification will be taken. There's more information in the press release on the Malaysia Cup qualification format. With the Malaysia Cup, kita juga ada peluang untuk memperkenalkan semula Challenge Cup, di mana round of 16 losers, the teams that do not go on to the quarterfinals of the Malaysia Cup will have an opportunity to play in the MFL Challenge Cup. This will also be taken as a home and away quarterfinals, and the unique home and away finals of the Challenge Cup will be introduced as well. Malaysia Cup will be played on a neutral venue final. Liga Simpanan atau lebih sekarang dikenali sebagai Piala MFL akan juga diadakan di dalam peringkat dua kumpulan, iaitu kumpulan A dan kumpulan B, 8 pasukan dan 7 pasukan, dan top 4 of each groups will proceed to the second group stage, single round of games, and the top 2 will play in a neutral venue Piala MFL final match. We are also reviewing a number of opportunities this year pertaining to the merit-based distribution of funds, and this will be discussed with all club CEOs at a later date, and this will also be something that we will update all media at a later date. So I'll hand the floor to media should you have any questions pertaining to the calendar and any further information that I can assist with. Thank you. Yeah. Terima kasih Zul, very good question. Antara kelemahan yang kita tengok daripada kalender tahun-tahun lalu adalah di mana pasukan-pasukan yang ada kontrak bersama player dan juga ada peluang untuk bermain tidak dapat bermain sehingga a full calendar, sehingga hujung musim, di mana mungkin tewas awal di dalam kejohanan, dan di situ bermulanya dia orang tidak bermain daripada bulan Oktober dan ada juga daripada bulan September. Untuk memastikan kalender penuh untuk setiap pasukan, kita ada pertimbangan tahun ini dan telah dimaklum kepada semua pasukan, di mana kalender kita pada tahun ini akan berakhir pada bulan Disember. Seperti mana dalam presentation kita tunjukkan tadi, kelainan sedikit di mana Malaysia Cup bermula di pertengahan musim dan bukan menunggu di hujung musim, dan ini antara impak daripada AFC menukar kalendernya, di mana musim untuk kita bermula saingan Piala Malaysia akan create a bit of confusion di dalam kalender. Pada bulan Disember kita pun boleh lihat di mana Piala Malaysia akan dimainkan sebelum perlawanan akhir Piala Malaysia. Perlawanan akhir Piala Malaysia akan dimainkan sebelum perlawanan terakhir Liga Super. Di sini juga MFL sebagai badan bukan sahaja mencatatkan perlawanan mengikut kalender. Yes, normally the Malaysia Cup final is a curtain closer for us. It is the way to end our season. Tetapi daripada pertukaran kalender AFC, pada 13 Disember adalah final group stage of match day 6 of the AFC calendar. Di sini bila sampai masa ke sesuatu final Piala Malaysia, kita perlu bertimbang perjalanan pasukan-pasukan yang kebarangkaliannya akan sampai ke final. Bila sampai ke Malaysia Cup final, kita perlu memberi fairness of structure, fairness of fixtures to the participating teams in the final. Di sini kemungkinan pasukan-pasukan yang menyertai AFC Champions League atau AFC Cup, atau juga pasukan-pasukan yang tidak menyertai AFC Cup, mungkin bersaing antara sama sendiri. Di sini rehat yang fair dan mencukupi diberi untuk perlawanan akhir Piala Malaysia. Dan final day
of our season will end on the weekend after the final AFC Champions League and AFC Cup match, which will be on the 16th of December. Walaupun kita dalam pencaturan awal adalah hujung musim kita adalah pada hujung Disember, pada makluman terkini mengenai kalender AFC di dalam Asian Cup tahun 2024 nanti akan bermula awal Januari. Dengan itu kita perlu juga memberi ruang dan peluang untuk pasukan kebangsaan berlatih sebelum kejohanan yang amat penting untuk kita sebagai rakan-rakan dan industri bola sepak tempatan. Dengan itu national agenda menjadi keutamaan di dalam hujung musim tersebut. So selepas perlawanan terakhir Liga Super, hujung pertengahan Disember, pasukan kebangsaan akan mengambil tarikh-tarikh tersebut selepas itu. Saya harap pasukan dan juga penyokong mengambil perubahan dengan dalam persepsi positif. Di dalam struktur industri profesional kita, bukan sahaja kita nak introduce new kick-off times, tetapi kita perlu mempertimbang 40 hari yang kita hilang di dalam tahun, yang kebiasaannya diminta oleh pasukan dan juga diminta oleh penyokong untuk kita professionalize this industry. We are taking small steps forward. Kita didn't want to shock the industry by introducing 2 new kick-off times last season, where we introduced the first kick-off time. Betul ada resistance pada awalnya, tetapi menjadi sekarang a local culture already. So for us, the earlier kick-off time also provides a new opportunity, a new demographic, a new fan base yang boleh club access di dalam kick-off time baru. Saya harap perubahan diambil secara positif. Everything has its pros and cons. Bukan semata-mata everything ada positif juga, tetapi dari mata dan risetkan MFL, perubahan ini memberi satu dimensi baru dan perubahan positif lebih daripada yang negatif. Dan kami harap kerjasama daripada semua, terutama sekali daripada kelab, daripada penyokong, menerima perubahan profesional, industri profesional yang kita nakkan diambil dengan cara-cara positifnya. Penglibatan sendiri daripada Datuk Presiden FAM dan juga Datuk Gani Presiden MFL di dalam semua perbincangan kalender pasukan kebangsaan telah diadakan. Dan saya boleh katakan di sini sebanyak yang mungkin MFL telah buat untuk memastikan agenda kebangsaan diutamakan. Kami rasa FAM juga gembira dan puas hati dengan apa yang telah diberikan oleh MFL, dan kami pasti kerjasama antara MFL dan FAM yang telah ada pada tahun ini dalam pencaturan kalender tahun ini akan kita continue untuk memastikan tiada perubahan tarikh di dalam musim. Kami harap semua kerjasama ini boleh berterusan, dan saya amat berterima kasih dengan penglibatan Datuk Ahmadian sendiri dan juga Datuk Ani. In the CEO's workshop in September last year, we have already informed all clubs that the season will end in December. So all new contracts will be involving. Ya, terima kasih Zul. Format ini pada semua dah tahu, MFL telah mencuba untuk memastikan satu perlawanan yang luar daripada 3 poin Liga Super diadakan musim lalu, tetapi dengan keperluan national agenda tahun ini, kita utamakan national agenda. Tiada perubahan yang drastik, kita kembali ke format yang sedia digunakan sebelum ini.
dan kami rasa semua penyokong akan faham di mana pengurangan seminggu di dalam kalender akan mengakibatkan kekangan kalender atau buffer dates juga yang diperlukan di dalam liga. Disebabkan sebelum ni percaturan perlawanan-perlawanan AFC boleh ternyata dengan draw yang sedia ada, tetapi dengan draw yang kami belum tahu pasti lagi perjalanan pasukan-pasukan AFC, how you say, the risk of that 1 week is greater than the benefit. So the national agenda came as a priority for us. Yeah, again, fine. Notice in the schedule that you shared that Terengganu home ground is TVC. Yes. Can you share any information? Terengganu's home ground will be confirmed by Terengganu in the next few weeks. There's a maintenance work that needs to be done. It's a submission that Terengganu will need to submit to us. Just in clarity of information, the stadium will require certain documentation to be submitted to us. So I will allow Terengganu to provide that further information. But for now, it's a document submission that they need to provide to us before we can rubber stamp the usage of the stadium. As for now? Does the NFL Challenge Cup, like when does it start? Does it start immediately after the teams get kicked out? And then also, what is the format that's being played for the FA Cup and also the World Cup? Okay. Reserve League, Challenge Cup will start immediately after the round of 16 Malaysia Cup. So they will start on the same match days as the Malaysia Cup quarterfinals. So if the Malaysia Cup quarterfinals is on the first 2 days, the Challenge Cup will be on the third and fourth day. So there won't be a clash of dates, but it will be played directly after to give attention and to give highlight to the Challenge Cup. The format of the Piala FA will be a single round knockout competition, where the formats will be announced. It's in the press release. It will be played as a single round knockout with a neutral final venue. But because in July the final venue may not be Bukit Jalil because of the maintenance and the replacement of the grass in the stadium, we hope that we can find adequate stadium to host the FA Cup final at that later date, but it will be a neutral venue final. The Malaysia Cup format, starting at the round of 16, 14 clubs from the Piala Malaysia. The top 8 clubs at the end of week 13 or match week 13 the top 8 clubs will go into the round of 16 as seeded teams. Number 9 until number 4, number 2 will be drawn into a pot and drawn to play against the number 1 to number 8. It will be played as a home and away format from round of 16 to semi-finals, and then the finals of the Malaysia Cup we hope will be back in Bukit Jalil as a neutral venue final. Yes, there has been very positive conversations that have been ongoing with current and new broadcasters. I think we will require another week or two to make that announcement. As I mentioned just now, our commercial partners have already, out of 9, 8 have already renewed with us, so we are in a very good commercial space. Broadcast has seen a very positive conversation as well. I can't confirm the details to it now, but I'll ensure that within the next 1 to 2 weeks, all fans will know where to catch Malaysian football for this coming season. While you cannot confirm the broadcaster's name or whoever yet, can you confirm that, like past seasons, every single Super League match will be shown? Yes, I can confirm that every match, including Challenge Cup, will be shown live. So there will be production and broadcast of every single top tier game. Dengan penambahan pasukan tu hingga minggu 3 ni, bagaimana aspek logistik sedang pasukan? Adakah itu boleh dimudahkan? Daripada segi logistik macam mana? Logistik dengan stadium, terutama pasukan Sabah lah.
Ya, itu yang mengakibatkan kami pertimbang juga selain daripada shared stadiums that I presented earlier adalah juga untuk pasukan-pasukan daripada Borneo iaitu Kuching City dan juga Sabah FC untuk bermain 2 perlawanan home dan 2 perlawanan away di setiap perjalanan untuk memastikan pengurangan kos penambangan pasukan. Kita tidak boleh buat lebih daripada apa yang boleh dengan tidak mengganggu kalender pasukan-pasukan lain. To help 2 teams, I will also have negative comments from other teams. So as much as we tried to assist those teams, we've done our best without a disadvantage to other participating teams. Selain daripada kekangan dan pertimbangan pasukan-pasukan Borneo, kita juga ada beberapa unique situation di mana pada malam Jumaat atau Thursday nights we can play matches in Kedah, Kelantan, Terengganu and Kedah, Kelantan, Terengganu on Thursday nights, which requires us to flip any calendars when it comes to Thursday night matches in those particular states. Dan juga di dalam bulan Ramadan di mana pasukan Kelantan tidak boleh bermain home. Again, kita terpaksa move them to away matches. Saya harap penyokong faham di mana berlakunya perubahan kalender, that means daripada home dia jadi away atau away jadi home, adalah atas pertimbangan beberapa condition unik di peringkat domestik. Ya, faham? Yeah, based on the decisions that will be made by MFL board, it will be presented to the club CEOs for a decision on the distribution, and we will announce it once the board makes an announcement, and also once the clubs have endorsed the direction of the disbursements. So we will share that with you with the media once that happens in the next maybe 2 weeks or so. We are finalizing a few details before we take it to the clubs. Yeah, we all announce it all at once because obviously things change with the new income that we've received and also the requirements of the league. We will announce that all collectively soon. Yes, I can confirm there is an increment. You also touched on the possibility that the 2025 calendar could be altered to follow the latest AFC calendar. What's the progress on that and what is the consideration? Okay, thanks, Kinfai. The 2024 calendar could be used as an opportunity for us to move and start slightly later. Again, from the calendar that I've shown you earlier, you can see that without changing the calendar, we face domestic issues in terms of match operations and calendar operations. So from a non-domestic constraints, changing the calendar is the best for us. Taking into consideration domestic issues, weather, flooding, extreme conditions in particular areas during particular months, this is our only hurdle. If we can fix that, I'm sure we can progress even further with regards to matching our calendar to the AFC calendar. However, as you know, these are the things that are out of our control. We cannot predict what Mother Nature has for us. But nevertheless, these are conditions that we'll have to speak to clubs about. Also, consideration of how this impacts us domestically, because it does affect us, because the first half of our calendar is pretty light. There's not enough FIFA days, there's no AFC days, but the second half of the calendar is so condensed, so we lose a lot of and you know, as when you reach the end of the season, the FA Cup semi-finals, finals, you reach the Malaysia Cup knockout stages, the games become more valuable and intense, but that's exactly when it becomes very busy internationally as well. So from a domestic perspective, we should consider the change, but we also need enough information
before we make that change and face other uncontrolled issues, especially when it comes to weather. Macam tahun lepas kita tak expect KL qualify to final AFC Cup kan. Ni adakah kalender kali ni dah ada buffer gangguan tu? Ada. The strange part of the calendar, and this is, thank you Zul for asking it, because I didn't even mention it earlier. Kalender AFC bermula pada bulan Februari. So jikalau pasukan, for example Kuala Lumpur Terengganu tahun ini sampai ke knockout stages, dia bermula season dia awal bulan Februari 2024. If we don't change our calendar, they are playing in a our league pun belum bermula lagi, tapi AFC punya competition dengan adanya we know AFF Suzuki Cup, Mitsubishi Electric Cup pada hujung musim, kebiasaannya juga with the FIFA dates, we face a lot of issues pertaining to when is our off season going to become, because now kita habis musim bulan November Disember, bermula Mitsubishi Cup, lepas tu bila off season kita, because now knockout stage Champions League dengan AFC Cup bermula pada bulan Februari. So bila is off season, bila is pre-season and post-season. So we are in a bit of a grey area in terms of our structure if we don't try to match. So dengan kalender kita tiada isu langsung jikalau dalam format baru AFC, sebab format tahun dengan Kuala Lumpur qualifying for the final is format lama. Format baru AFC, knockout stage tidak mengganggu kalender tempatan. But the group stage mengganggu. So we hope that we can find a proper remedy in this, because pasukan-pasukan yang bertanding di kejohanan AFC, pasukan yang ada panggilan skuad kebangsaan, akan ada this grey area of when pre-season and post-season becomes. Kita juga tahu jikalau kita tidak ubah kalender kita ada dua pasukan berlainan daripada Sabah yang menyertai AFC Cup. So bila musim kita berakhir tahun ini di dalam bulan Disember, dan jikalau Sabah ke knockout stage AFC Cup, dia ada pasukan baru, sebab pasukan lama dah di-registered in December and they register a new team for AFC Cup knockout stages, which is also inefficient in our system. So kita perlu juga teliti perkara ni. Yes. Saya boleh katakan di sini susulan daripada pengumuman atau statement yang dikeluarkan oleh TMJ sendiri, daripada Datuk Hamidin sendiri, dan juga daripada MFL. Saya boleh katakan di sini perbincangan lanjut dengan pembekal atau supplier of the VAR services, first steps of referee training, which I'm sure FAM will announce at a later date. Sudah bermula perbincangan untuk memastikan Liga Malaysia dapat untuk memastikan Liga Malaysia dapat melaksanakan VAR pada hujung musim. Okey, referee training mengambil masa dalam 6 ke 7 bulan juga. Bukan semata-mata teknologi VAR, tetapi isu dia juga adalah kita kena ada match official yang ada certification, and that is on FAM side. They've already started the process well in advance. Saya boleh ucapkan terima kasih di sini untuk kepada Datuk Siva yang cepat bergerak untuk memastikan training match official untuk pengendalian VAR dapat dilaksanakan, dan daripada itu juga program-program pelaksanaan VAR daripada segi infrastruktur dan teknologi juga sudah bermula. Just yesterday I was on a video call dengan supplier daripada FIFA yang mengendalikan program VAR ni, telah dilaksanakan, dan saya boleh katakan di sini MFL dan juga bersama dengan FAM sedang bercuba untuk memastikan VAR dapat dilaksanakan di peringkat terakhir Malaysia Cup tahun ini. Kita tidak boleh
introduce VAR in the middle of a league season, it becomes a very disruptive in terms of the implementation, dan teknologi dan infrastruktur juga perlu diperkuatkan sebelum VAR dapat dilaksanakan. We know we have connectivity issues, we have stadia issues as well, so that takes time. Saya boleh katakan di sini kita akan cuba memastikan VAR dapat dilaksanakan dalam peringkat terakhir Malaysia Cup tahun ini. Betul. Itu perbincangan semasa untuk memastikan bila kita bermula, kita tidak berakhir pada hujung Malaysia Cup nanti, tetapi pelaksanaan the continuity dalam musim 2024 berterusan. Tetapi bagaimana semua is not a cheap exercise. Dia adalah satu program yang kita kalau mula tak boleh berhenti, dan juga pelaksanaan dia amat mahal. Ya, so MFL juga perlu pertimbang daripada segi kos, cara dan bagaimana untuk kami laksanakan VAR dalam musim 2024. Tetapi saya boleh katakan di sini perbincangan semasa adalah untuk 2023 dan hujung musim 2023 dan juga seterusnya ke 2024 juga. Anybody, anything else? Ada. Daripada segi commercial involvement di dalam sukan, bukan saja di dalam bola sepak, commercial involvement and competitiveness of commercial brands using sports as a medium of advertising is a growing industry. Kita di dalam Malaysia ni di dalam satu industri yang memerlukan juga insentif dan juga kerjasama dengan badan korporat untuk melibatkan diri di dalam sukan. Kami harap di dalam musim ini kita dapat tunjukkan semula bola sepak perlu diambil perhatian oleh jenama-jenama terbesar Malaysia untuk kerjasama dengan Liga Malaysia dapat dilaksanakan seterusnya. Tetapi ini langkah-langkah pemulihan post-pandemic, post-election and economic stability yang perlu juga kita faham. Produk bola sepak adalah produk yang juga di dalam proses renovation sekarang untuk memastikan kita dapat menunaikan apa yang diperlukan oleh badan-badan korporat. Dan MFL peka dengan perkara ini, dan saya boleh katakan di sini telah berjaya tahun lalu, di mana kita telah berjaya dapat 9 jenama baru, jenama-jenama yang tak pernah menyertai bola sepak, Post Malaysia, Luno, Alif Oil, even Orangina, jenama-jenama yang Proviton dengan Ufomol yang tak pernah bersama dalam sukan langsung, sekarang bersama dengan kita dan berterusan dengan kita juga. So kami harap the attention of football and the bigness and the impact of football can be seen in a corporate manner, but we also need to work harder to ensure we become sexier for corporate brands.